Sementara itu, Volkswagen Group Malaysia mensasarkan 65% pasaran di negara ini adalah daripada model pemasangan tempatan. Lebih banyak model CKD baru akan diperkenalkan bagi memenuhi permintaan variasi pasaran di negara ini. Volkswagen memperkenalkan kenderaan CKD pertama di Malaysia menerusi model pasar yang dibina di kilang DRB Highcom di Pekan, Pahang pada 2012. Setahun kemudian, Polo sedang menyertai pasar sebagai model kejuruteraan Jerman yang kedua dipasang di Malaysia. The Polo sedan was localized in the end of 2013. On 24th, we introduced the Polo hatchback, and in 2 months there will become additional CKD model. And with this, we are quite confident that we can achieve these numbers. Pada tahun sama, syarikat itu berjaya menjual lebih 13,000 unit kenderaan di pasaran Malaysia, 2.4% perkongsian pasaran daripada volume keseluruhan industri PIV. Well, we have, as I mentioned, ambitious targets and plans. So we have the production here, so the production is ramping up. Therefore, we need to sell the car. Volkswagen catatkan pertumbuhan jualan global 6.5% pada 798,100 unit kenderaan pada Januari 2014. Volkswagen menjadi pengeluar kenderaan ketiga terbesar di dunia apabila menjual 9.07 juta kenderaan di seluruh dunia.